Selamat datang ke Fun Podcast, edisi Amazing Founder. Saya Fadi Ghazali. Saya Syarifuddin Saidan Saya Syafiq Supena. Ha, nampak tak intro ni paling best? Berbanding dua episod tadi. Dia tak ajar kita. Dia <laughs> <Kita laughs> buat dia punya style. Dia buat okay, kita. so kita. punya topik uh, hari ni adalah... Apa nama ni? Ah, apa nama ni? Bad, bad marketing is good marketing. Ha, kita nak bincangkan uh, pasal... Nampak sangat tak tengok kan? Dia <laughs> <The> main phone tadi. <laughs> Okay, so kita nak cerita pasal marketing lah sekarang ni. Sebab sebagai usahawan, sebagai founder, kita kena tahu marketing untuk orang Betul. nampak kita. Okay, setuju tak? Good marketing, eh bad marketing is good marketing. Eh, macam ni, bad marketing is marketing, good marketing is still marketing. Hmm. Uh, gitulah. Setuju ke tak that statement? Saya tak setuju. Haa, ah, okay. Saya tak Tapi sebelum tu kita kita buat cerita sebab ada orang percaya, ada orang believe asal viral cukup ah. Ha? Kan? Asal orang nampak kita cukup ah ha? sebab tu ada orang yang sanggup plan untuk dikecam. Dia plan, di plan. Hmm. Ada satu um, few years back. Saya tak ingat lah. Tapi uh, ada satu momen tu yang seorang perempuan tanpa seorang lelaki Dekat, dekat pasar pasar untuk dekat dia Kelantan. dapat untuk dapat tudung eh oh, ya ingat? untuk dapat something lah. ha. Untuk bagi duit ke ataupun bagi tudung ke benda tu oh tak. tak dia suruh tanpa husband dia ah ha, betul betul untuk dapat duit untuk dapat tudung tudung brand ha? tu something lain that saya pun begur, tak ingat lah, lah. Ha? so that video went viral tau that video went viral kau kau punya. Orang, orang kata apa dia panggil social experiment eh Hmm. Social experiment apa ni? Buat sampai semua tanpa husband. Hmm. Bila dah viral, orang orang bercakap semua, rupa-rupanya dia orang bagi tahu ini semua plan. Hmm. Uh, di plan, di koreograf. Uh, hmm. Tapi banyaknya memang bad, bad marketing ni, banyak yang di plan dah I don't know. And, mungkin lah. Uh, so, ya, yeah, saya nak tanya pendapat lah. Oh. Uh, baru nak tanya pendapat. Tadi ter, terawal ter -ter -ter. sangat tanya pendapat tanpa menggunakan yang clear. Tapi dia cakap tadi dia tak setuju ha, Kenapa, ha. Dia kenapa dia... tak setuju? Dia kita kena faham tau Objektif utama kita buat marketing adalah Kita nak orang membeli betul tak? Buat ha, nak buat orang nampak Dan bila nampak je kita nak orang beli lah Nampak tak beli pun no point juga betul tak? Betul. Jadi kita kena faham Keputusan orang nak membeli Dia bukan sekadar cukup dengan kenan Tetapi bila marketing tu dibuat Marketing tu meninggalkan experience pandangan dia terhadap brand kita dan barulah nampak tu bertukar menjadi tindakan. Kalau kita buat bad marketing ni, kita hanya mampu buat orang nampak. Tetapi dia dia meninggalkan satu perasaan yang tak senang dan hujungnya berkemungkinan dia tidak akan beli. Dan benda ni saya nak sokong kenyataan ni bila mana saya ingat lagi saya pernah uh, ber, ber, berbual dengan Datuk Seri Vida yang kita tahu seorang ah ikon usahawan yang cukup luar biasa. Dan dia sendiri pun mengatakan pada saya yang mana memang ada ketika-ketikanya ada viral yang beliau buat, viral yang mendatangkan jualan. Yang mana beliau pernah share sebelum ni, ada satu case tu yang beliau tak ada plan pun nak viral kan. Beliau bagi sedekah untuk beli goreng pisang. Dan Benda tu memberi impak pada jualan beliau Dan pernah juga beliau berhadapan dengan keadaan Yang mana beliau buat lagu-lagu tertentu Yang mana kecaman tu memberi impak pada jualan tak berlaku Tapi orang kenal tak? Orang kenal Jadi in end of the day bagi saya uh, Kita kena faham lah Bila kita buat marketing ni of course jualan pun kita nak Tapi kita nak juga Kita punya brand ni bagi nilai dan manfaat pada orang lain Jadi kalau kita sekadar buat marketing tu Mungkin ada ke hari kita buat tu jadi tapi kita kena tengoklah dia bukan tentang sale saja kita tengok kita nak sebab kita kena tahu bila kita popular kita sedang menjadi contoh pada masyarakat. Ah tu saja pun saja. Kemudian Saya saya nak saya saya suka topik ni. Ha bad marketing bad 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 lah saya nak kan. bad marketing Tapi kan, tapi good marketing is marketing, bad marketing is bad marketing, is city marketing. Tapi bagi saya um the depends Mungkin ada certain times tak bagus. Seriously, produk ke servis ke. Tapi honestly kan, cuba kita tengok balik eh. Ni pernah diceritakan, saya tak ingat siapa lah, ustaz ke apa kan. Um, yang 9-11. 9-11. Yang teruk. So, it is a bad marketing for Islam. Setuju? Mm -hmm. Kan? Bad marketing for Islam. Tapi disebabkan oleh benda tu, ramai orang masuk Islam. Pernah ada ustaz tu cakap, ada satu bangunan ni tau. Lah. Uh, apartment Dalam apartment tu Ada bawah tu ada dobi Ada dobi So Ni agak sensitif lah Agak kotor sikit Tapi saya nak nampak kepada anda kan Orang dobi ni Dia menerima Semua pakaian daripada Apartment Dan dekat dia orang punya Spenda and panties ni Mesti ada Tumpukan-tumpukan Saya takut nak sebut Tapi honestly Untuk pemahaman Ada money namaziyah Sana cerita Kan Tapi ada seorang muslim ni Dia hantar Memang spenda dia besih Pintis dia bersih. Sampai tahap cleaner tu tanya tau. Dobby tu tanya. Kenapa pintis kau bersih eh? Kau lain semua kotor. Eh tak. Sebab I'm a Muslim. I'm not doing that such things. Dan menyebabkan... Orang Dobby tu masuk Islam. It's a bad marketing. Kan? Ada satu... Dia, dia menyebabkan... kadang uh, bad marketing ni... Somehow... Dia boleh juga memberikan impact yang terbalik... Untuk kes-kes tertentu. Ha, tapi honestly kalau untuk produk and service, kalau kita memang honestly kita nak naikkan kita punya produk ke naik and service ke. Saya ada tengok satu TikTokers tu dia letakannya, ni ah. Bank marketing ni macam babi. <laughs> Bila saya baca tu kan, macam wajar bad marketing sebab babi <coughs> apa benda kan. Rupa dia dah kata, babi stand for bad advertisement, bad influence. Ah, kan? Jangan tu bayangkan. Tapi, <laughs> so nanti kena Tet. Selalunya <laughs> so, sikit kan. Tapi itu so menyebabkan saya cakap, oh setuju betul lah. Dia boleh kita boleh datangkan income, kita boleh datangkan uh, hasil daripada bad marketing kita. Tapi dia akan mendatangkan bad influence. Apa maksud influence? Maksudnya adakah kita nak bila kita mati nanti anak cucu cicit kita tengok this kind of marketing yang bapa aku pernah buat this of marketing. Kan? Adakah kita nak kubur kita nanti, orang orang lalu kubur kita, inilah orang yang buat bad marketing tu, apa semua tu. Adakah kita nak tinggal kesan tu? So, memang bad marketing is a apa dia panggil? Bad? Bad advertisement, bad influence. Tapi itu yang ingat saya lah. Kau-kau kalau kau tu tengok kan, dengar kita ni, dia boleh komen sikit ke ikut dia kan. jangan kecam saya. Saya pun refer. Ha. kan? okay. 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 Kau tahu apa dia? apa saya eh. saya pernah ada tim kita ada video yang saya minta dia turunkan. Ada certain video tu saya kata buang. Walaupun video tu tengah viral. Tengah dia nak, tengah catch up viral dia tu. Saya kata tak setuju kan. Sebab saya ingatkan kepada dia orang, Nabi pesan, hakikat dia apa? Dia bukan maklumat ni. Maklumat orang kata As long as dia viral, dia viral. Tapi apa hakikat dia yang Allah dan Nabi pesan kepada kita? Sebaik-baik manusia adalah manusia yang beri manfaat pada manusia yang lain. Jadi adakah konten kita memberi manfaat? Hmm. Kalau dia memberi manfaat, my belief adalah carry on. Tapi kalau dia tak memberi manfaat, jangan teruskan. Hmm. Contoh, bad marketing. Bagi manfaat, ada manfaat tak dekat bad marketing tu? Kalau ada manfaatnya Menyedarkan orang Maka okay Saya ambil contoh lah uh, Ada satu company tak takpelah Kita sebut eh, for the sake untuk discussion kan saya believe, saya percaya bukan dia, bukan beliau yang tulis lah. Kau tengah buat bisnes ke, tengah mengisi masa lapang. Eh, ingat tak? Mm, mm, Ingat That, that statement kan? Betul. Okay. That statement, bad marketing bagi orang yang terasa. Betul. Tapi intention dia, bagi saya, manfaat tak ayat tu? Betul. Ayat tu manfaat kan? Manfaat. Eh, bagi saya lah, ayat tu manfaat. I don't know whether, mungkin team, hmm. I believe team dia orang yang jaga that social media kan? Tapi ayat tu, manfaat. Tapi it went viral because of benda tu orang nampak bad. Tapi it's good. Betul. Uh, jadi bagi saya, as long as dia memberi manfaat, maka kita sedang ikut apa yang Allah dan Rasul suruh. Hmm. Macam Tuan Pudin kata tadi, 9-11, itu bukan orang plan, orang Muslim tak plan. Yalah, dia, dia tak plan. Lah. Uh, Tapi jadi, itu it's a bad marketing for dia Islam sedang, Dia sedang buat, dia sedang portray Islam tu bad. Ganas. Ganas. Yeah. Ganas. Hmm. Tapi dia dapat benefit pada orang Islam. Ha, jadi, ya, maksudnya marketing vila. <laughs> ha. nah, tapi bagi saya nak buat any marketing, whether is good marketing or bad marketing, bad tu maksudnya kita rasa bad lah. Hmm. Tapi bagi manfaat lah. Contoh, kalau dia bagi manfaat, okay. Tapi dengan syarat kita tidak menghentam orang kita tak. Yeah. Ya hmm. So there's a silver lining there that we need to like put ourselves. Hmm. kat situ lah so sebenarnya cerita ada back marketing yang patut syariah lah uh, tengok keadaan yeah. oh, bergantung kepada niat, niat. Yeah. Bukan, bukan niat juga saya ambil contoh uh, ada portal-portal oh, apa nama tu eh ada few portal yang menghentam orang lain hmm. kan ada few portal ingat zaman hari tu ada satu masa tu dia menghentam orang lain hmm. tanpa dan dia berselindung di sebalik that fanpage. Hmm. That is not good. Kau hantar buat orang lain for the sake untuk kau buat marketing untuk engkau Tapi orang pun ada dia punya point of view. jadi bagi saya, ujungnya tengok manfaat lah. If dia adalah manfaat, then apa? as long as dia memberi manfaat. Ha. Uh. marketing for ni masa semua kena keluar duit ke? Tak Paid ads leh. lah, apa semua. Duit. Sebab tu orang buat bad marketing. Then, uh, Sebab dia tak nak keluar duit lagi cepatlah viral tu. Tapi sekarang ni ada TikTok kan. So TikTok bagi kita viral tanpa kita buat benda yang tak bagus. Ya. Yeah. Betul. Dia yeah, betul tak? Dan dia support konten yang bagus. Dia tak betul tak? Betul. Ha, TikTok content kita untuk uh, TikTok guru uh, bagi konten-konten yang bagus ni. Hmm. In financial, business, education kan. Ha. Hmm. Oh. Dia support untuk bagus so, sebab dia nak jadikan TikTok tu tempat yang bagus. Ah, ha. So, okey lah. Okay. Boleh? Boleh, <laughs> boleh, boleh. boleh. Saya menanti ha. juga soalan daripada tuan. Tuan-tuan moderator. Apa hal saya jadi moderator? <laughs> Aku pula moderator hari ini. Kita kena... kita kena. <laughs> tapi, tapi mungkin ha. ada soalan. Ha. Lah. So, so, ni, soalan. Kan? Okay, tadi kita membincangkanlah tentang bad marketing, bad marketing, good marketing lah kan. So, saya rasa... Enak. Branding lah kita cerita ha. ah, pasal branding lah. okay, so apabila kita Uh, marketing ni ada dua jenis lah. Okay. Aku bagi soalan, aku jawab lah. <laughs> The marketing ni basically ada dua Yang kita bercerita tadi tu adalah uh, kita nak bagi kefahaman. Nak mudah, audiens ni kita tak tahu uh, level mana dia orang sekarang berada kan. Okay. Basically ada tiga stage usahawan ni. Satu level startup, dua level growth, tiga level expansion level grade lah. Level great lah. Hmm. Okay So Tiga ni dia Marketing yang berbeza Yang perlu dilakukan Jenis marketing Yang perlu dilakukan Okay Boleh tak Tuan Epik cerita Start up Kena buat marketing style macam mana uh, Growth Marketing macam mana Expansion Marketing macam mana Okey, untuk menjawab marketing yang macam mana ni kan. Ha, saya suka topik ni sebab saya boleh share gitu. <laughs> kan? Sebenarnya bila kita cerita tentang topik marketing ni, soalan yang selalu orang tanya adalah banyak sangat belajar ilmu marketing tak tahu nak mula yang mana satu. Ajar orang ni kelah ajar macam ni, suruh buat macam ni, ajar macam tu, buat macam tu. Kita pun jadi keliru dan pening. Semua kelah kita pergi, ujungnya sale tak naik. So basically kita kena faham satu benda, dalam marketing secara umumnya dia terbahagi kepada dua kategori. Yang pertama dipanggil sebagai push marketing. Yang kedua dipanggil sebagai pull marketing. Apa beza push dengan pull? Ha, secara ringkasnya, push marketing ni kita paksalah untuk orang nampak kita. Kita buat iklan ads ke, kita buat TikTok live ke, kita push. Orang tu tak ada plan pun nak tengok kita punya barang. Tapi sebab dia tengah bersosial, kita seling-selingkan dengan iklan kita kan. Itu namanya push marketing. Okay? Tapi ada orang, dia tak gunakan kaedah push marketing. Dia gunakan pull marketing. Macam mana Cairo Amin buat? Dia buat konten, dia tarik crowd. Kalau dulu, zaman-zaman dulu, orang gunakan teknik SEO. Ha, hmm. yang mana orang rankingkan blog dia pergi ke nombor satu, page yang pertama. Sekarang trend dah berubah Orang buat di Facebook Orang buat di IG Orang buat di TikTok Tapi dia bina crowd Dan dia jual kemudian nah, Jadi ini ada dua Push dengan pull Dan push ni pula Dia terbagi lagi pada dua ha, okay. Yang pertama adalah Dipanggil direct response marketing Yang mana marketing yang menekankan Tentang masalah dan keinginan Orang yang mana awak ada sakit sendi, ini produk saya Awak teringin nak makan dessert sambil tak tahu nak buat apa hujung minggu, inilah makanan dia. Ini dipanggil direct response. Tapi ada satu lagi jenis push marketing yang dipanggil sebagai branding. Yang mana kalau kita tengok banyak contohnya usahawan-usahawan kat Malaysia ni buat. Buat billboard, radio, TV. Dia memang tak ada target-target sangat. Dia memang nak semua orang kenal dan nampak je familiar dengan brand dia. Jadi bila kita tengok ada tiga jenis lah marketing ni, persoalan ni mana nak mula dulu? Ha, bagi saya, semua marketing penting, cuma kita kena mulakan marketing tu mengikut ketetapan yang betul pada tempat yang betul. Pada usahawan yang startup, marketing pertama yang dia kena buat adalah fokus kepada direct response marketing. Yang mana direct response marketing ialah sejenis kaedah marketing yang kita buat iklan. Hard sell, direct jual dan sebagainya sebab kita nak sale tu cepat masuk ke dalam kita punya bisnes. Ha, tapi kita kena faham direct response marketing ni dia ada pro and con dia. Ha, kelebihan dia sel cepatlah kan tapi kekurangan dia sampai satu tahap kita akan berhadapan dengan cabaran yang dia akan ada ceiling dalam jualan dan untuk kita pergi ke fasa yang kedua kita dah masuk growth stage kita dah tak boleh bergantung hanya dengan direct response boleh buat tapi kita kena ada satu lagi marketing lain yang dipanggil sebagai kita kena go pada dipanggil pool marketing for invest pada content marketing untuk kita pool crowd sebab bila brand kenal orang akan lebih trust untuk beli kalau sebelum ni kita buat direct response, iklan tu lalu akan ada dua golongan. Ada orang yang memang akan terus membeli. Tapi percayalah golongan yang terus membeli ni 3% je. Majoriti yang masih lagi atapaga, tapi bila kita start mula buat branding, golongan atapaga ni akan mula kontak kita balik. Percayalah. Dan bila mana kita dah pergi pada level yang tertinggi, marketing content ni bagus, tapi kita tak boleh berharap pada tu saja. Sebab dia kurang elemen credibility dan authority. So kita kena pergi level yang ketiga Yang itu kita akan pergi pada branding Yang mana marketing branding ni kita tahu Marketing yang membakar duit Yang perlukan kos yang banyak Tetapi dia juga memberi impak pada tahap tersebut nah, Itu pada pandangan saya lah Tak tahu boleh faham ke tak Dia ni berat ni oh, Betul, ber dah macam masuk kelas lah <laughs> Okey, Tuan Budin soalan, soalan Bagi soalan senang lah Bagi soalan senang nah, kan nah, ni nah, Sambar, nah, Sabar, sabar Takut Saya moderator pula <laughs> Tak apa, it's okay. So Tuan Epic dah cerita uh, bombastic ni cerita ni yang menyebabkan <laughs> fantastic lover uh, maybe like uh, ada yang faham paham kan? Okey, okay. kita mudah-mudahkan layman sikit. Tuan pun ceritakan. Hmm. Pengalaman tuan pun selama 4 bulan. Hmm memarketingkan diri sendiri. Oh, oh, oh. <laughs> ini nak dengar. Ah, uh, sebab sebab apa? Saya dah paksa Tuan Pudin untuk... Saya semalam saya declare lah. Bukan declare lah. Saya dalam kereta saya kata... to be honest lah. Dulu saya bit reserve. Reserve ni macam... Uh, yelah sebab kita nak ni. Tapi bila ada Tuan Pudin sedang naik ni. Maka saya kata saya bersara. Saya boleh bersara. Huh, Paling <tip> bersara. <racist GETOR'T tip> bersara bukan apa. Maksud <tip> saya bersara ni adalah... Saya boleh like a bit... Uh, uh, slow down. Bukan slow down. Bukan slow down interview Dia dia jadi macam saya open untuk pergi jumpa orang lain juga. Oh. Faham tak? So dulu saya kena reserve diri saya sikit lah. reserve sebab kena mengajar, kena faham tak? Tapi sekarang ni ada satu orang yang <laughs> yang faham tak? Eh tuan Pudin. dulu siapa dia ni? Ha faham tak? Saya nak tuan Fadi tapi sekarang ni tak apalah tuan Fadi tak ada pun, tuan Pudin ada, tuan Impit ada. Ah ha, okey. So saya boleh uh, bukan besar, maksud saya Limit saya boleh jumpa dengan, Saya boleh buat kerja Yang saya ya, buat dulu Which ya. is Saya pergi networking Jumpa orang lain ya. Ha kan Tak kekok lah So Alhamdulillah Saya dah suruh ya. Saya bukanlah Saya dah pujuk Tuan Pudin ni Few years dah Sebenarnya Tapi Tuan Pudin dia cakap Umpama dia macam ni Kalau dalam cerita Ada Batman dan Robin Aku nak jadi Robin Aku tak nak jadi Batman Ha dia jadi gitu. Betul. Betul kan? Dia tak nak jadi Batman So saya macam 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 mana Yelah, saya tak nak. Tapi Robin still famous apa? Kan? Tapi in fact, dalam kes ni, dia tak nak jadi Robin pun dia tak nak. Dia nak jadi orang yang Alfred. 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 Ha, Dia nak jadi Alfred yang dia jaga komputer Ha. Saya kata, at least jadi Robin lah. Dia tak nak. Tapi Alhamdulillah dalam masa 3 5 bulan ni, dia, akhirnya jadi Robin lah. Saya berharap one day jadi Batman lah kan. Ah. Hmm. Ah. Hmm. Dia tunggu 300,000 TikTok, dia jadi Batman lah. Hmm. Ah. <laughs> so, Tamudin, Acitakan pengalamanlah. Cerita pengalaman eh. Lah. Ya, cerita. Oh nak dengar. Ini. <tuk> tak ada kita cerita supaya okay, dapat inspirasi. Sekarang okay. apa? Uh, TikTok. Ah, uh, adalah dalam 60 gitu. <laughs> 60 pun dah gini <laughs> Saya tak tajuk tepi lagi. Nambi <laughs> level lain. Ah, tajuk. Dan lima, six figure, uh, Five figure lagi. Uh, ah, ah, five figure ah, lagi. 5 ah, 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 figure ah, lagi. Okay. Ah, figure so kita dekat Funivore kita kita buat satu cabaran untuk orang luar lah kan. Ingin untuk orang luar. Saya pun fikir macam mana nak semua team kita ni right on the wave dekat TikTok. Ha, masa tu 100 ribu 100,000, kau rasa 100? 119. 116. 116. Eh, jadi tak ada orang lain dah nak menyambutnya. Mm. Jadi kita pergi tahu Tuan Pudin, why not kita bagi kita bagi challenge. Mm. Sam, siapa yang fight challenge ni boleh pergi umrah. Jadi takkanlah CEO tak ambil challenge tu. Eh, jadi, Alhamdulillah Tuan Pudin ambil challenge tu dan Pula kita deh. Kena tunjuk contoh lah. Contoh lah. Kita suruh orang pandai, kita kena uh. buti kan kan. Jadi ceritakan tentang Fadil. Ceritakan eh. Dia bermula, kalau ikut kan, sebenarnya saya dah mula daripada tahun lepas lagi. Tapi bila tahun lepas tu, dia lebih kepada macam for the sake of enjoyment diri sendiri. Waktu tu kan tahun lepas saya berkesempatan Alhamdulillah lah. Ada rezeki pergi ke Croatia, pergi mana, Bosnia, kaum, semua tu kan. So upload, tiru-tiru sikit. Ha, kan? Tapi dari situ saya start belajar untuk Buat konten. Konten saya dah bermula rasanya daripada tahun lepas. Bulan 7, bulan 8 macam itulah kan. So, sepanjang bulan 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sepanjang 6 bulan saya buat tu, konten saya tak sampai 1000 pun follower. Tapi, every single day saya buat. Adalah kadang-kadang saya memonting lah. Kadang-kadang tertermis seminggu, sebulan. apa Tapi, saya akan commit satu hari satu. Dan dia tidak melibatkan tim langsung. Saya memang uh, buat sendiri. Uh, walaupun saya bos Saya boleh arah kau orang Tapi saya percaya kepada Baik aku dapatkan Aku punya rentak Terlebih dahulu Aku dapat apa Macam mana cara Yang aku nak Style aku macam mana Sebelum Sebab dia bukan Money 3 wise lagi Dia lebih kepada diri sendiri Nak develop lagi So saya commit Untuk buat benda tu uh, Saya carilah masa Untuk buat benda tu So sampailah Bulan 1 Bulan 1 Saya Honestly Video yang meletup First sekali yang meletup tu Ada dah berkaitan dengan Akta dan memang kebetulan saya memang baca pasal Atta tu pagi tu. Tengok macam pasal Atta, okeylah fine lah. Aku buatlah video saya tu. Majikan. Nah, macam tu lah kan. Tiba-tiba macam, eh pergi pula dia ni kan. So, saya tahu. Emang yang masuk saya beritahu tak, saya dapat kena pasti dua golongan. Satu golongan staff, satu lagi golongan majikan. So, apa saja yang saya buat video dia tu, saya akan pastikan dia memberi manfaat lah. Kepada Macam Taufadi kata tadi tu Sama ada kepada staff Atau kepada majikan hmm. Dua ni je yang saya target Saya tak cari Target market lain tiba-tiba Yang suka carpet ke apa ke Tak ada hmm. Saya hanya target kepada yang Staff Majikan Fokus dua ni Tapi key point yang saya belajar Sepanjang Empat bulan lebih Dapat enam puluh ribu lebih ni Saya rasa Ramai lagi yang Yang lebih baik Lebih bagus sebenarnya. Cuma Point yang saya belajar adalah Dia Nak buat tu senang macam stadium dekat Terengganu. Nak buat tu senang. Nak maintain tu susah sampai roboh stadium dekat Terengganu. Tapi jangan marah hai ya, orang Terengganu kan. Ya, Terengganu kan bukan Kelantan kan? Yeah, no, no. oh. Terengganu. Terengganu. Hey. Kelantan stadium pink ya. Tak tahulah apa jadi pink saya rasa dah jadi warna lain dah <laughs> <Yeah, warna, laughs> yeah, buka Tapi bukan. nak buat tu senang. Kau oh, nak maintain, nak istiqomah, nak setiap hari nak fikir pasal uh, apa apa benda nak cakap tu. Hmm. Yalah, kadang cakap dengan Izu pun sampai kadang pukul 2-3 pagi cerita cerita pasal apa benda nak kena buat, video apa, video ni tak jadi ke apa ke kan. Ha, tukar konsistensi istiqomah tu yang saya rasa bukan saya saja belajar tapi siapa yang nak buat kena belajar benda tu. Pemulaan satu satu hari satu pun tak apa. Ada ada sifu kata kena dua tiga kali, dua tiga posting sehari hmm. apa semua tu kan. Nak cepat, yes, dua tiga posting. Tapi kalau kita pun tak ada masa, kita juga yang eh, buat. At least, konsisten satu dulu. Mm. Dah okey, up dua. Dah okey mm. lagi, up tiga. Nampaknya, mm. isteri kau mah lah. Dan lepas tu, yang cerita into detail, hook lah apa semua tu. nak tahu masuk kelas lah. Tak sempat lah nak cerita. Cakap je lah kat sini. Kan. Cakap juga lah. Cakap lah. Ya. Yeah. Asal dia bagi manfaat, faham, kita cakap je. Yelah. Okay. Doesn't matter orang masuk kelas ke, tak masuk kelas ke. Betul, betul. Cuma dia panjang. Cuma, cakaplah cuma ya, point yang penting kalau prasat. Mungkin okay, okay, kan. macam ni. Ha. Ah. boleh cerita sikit, dan Nabi cerita sikit. Macam mana kita nak ni? Ah, Okay. okay. Ah. Saya, cita, saya, cerita satu lah kan. Kau pasal video saya, dia ada tiga benda yang penting. Hook. Ha. Uh, Hook yang depan tu. Hook. Okay. Hook. Okay. Ni, ni. Ataupun nak benda yang cakap tu. Yang kedua, save video ni. Ataupun komen video ni. Untuk ni. Uh, yang ketiga, tulis di ruangan komen untuk engagement. Yang setiga tu. Yang penting ada storytelling, ada emosi sikit lah. Okay. Tuan Epik? Tuan Epik, tuan Epik. Saya. <laughs> dia mesti awal ni kan? Dia, dia, saya. Mesti awal tu dia <laughs> tengah cari idea. Tu Itulah sebenarnya. Dia buy time. Ha, kan? Sebenarnya kalau saya lah dalam nak buat video dekat social media ni. Bagi saya rules number satu adalah memang hook. Dan hook kita tu yang terbaik adalah kita kena ada satu dipanggil... Uh, orang kata apa, uh, mindset dalam hook yang kita nak buat iaitu what is it for me. Kenapa orang kena dengar benda tu? Apa kaitan dia nak tahu benda tu? Dan ini mestilah topik-topik yang berkaitan masalah, soalan yang selalu orang tanya, ataupun isu-isu semasa yang bila kita sebut tentang benda tu, dia akan menarik perhatian untuk orang dengar. Sebab saya pernah buat beberapa video yang saya jadikan sebagai eksperimen saya hook tu power tapi belakang-belakang tu saya sengaja tak ada ha, letakkan cerita tergantung dan ternyata ramai orang yang kecam saya menunjukkan hook saya tu power lah sampai orang nak dengar sampai habis dan kita tak apa-apa dia marah tak dapat pun jawapan dia kan ha, jadi itu satu maksudnya hook tu penting lah hmm. hook penting hmm. kalau saya apa yang membezakan Tuan Pudin uh, dulu dengan sekarang adalah kita start mula ada target hmm tim mula memerah otak sampai mereka oh tuan Fadi punya TikTok tak apalah kita fokus tuan Pudin dulu. Ada dia cakap macam tu eh. Ya. Siapa Pagi tu? tadi mereka declare ha. sekali lagi. Ya, apa dia declare tu? Dia declare ha. sekali lagi. Tuan, tuan Fadi dah 300. Kita fokus tuan Pudin lah biar 100,000 je. Macam tu. Ah, ya. Yeah. Berani yeah. dia cakap macam tu tuan. Berani. berani. Selalu. Ya, sebab yalah. <laughs> <laughs> Tapi anyway, I'm happy lah. So, the key point sekarang ni adalah bila kita ada target. Betul. So, bila kita bekerja, salah satu asbab hidup kita sukses adalah bila kita letak satu benda yang kita nak capai lah. Hmm. Capai tak capai, tu kan kerja Allah nak bagi. Tapi bila kita letak target tu, yang tu yang tadi. Uh, kejap lagi nak pergi beli telefon. Kan eh, hmm, ada betul orang request telefon kan. Betul 14 betul. Pro Max 1 gig ke? Oi, oh, itu kalau itu saya sahut dulu. Tukar. <laughs> <laughs> tukar. <laughs> <laughs> so bila kita ada target tu kita tahu. Okay That's the different. Contoh yang Tuan Epic sebut, Tuan Pudin sebut betul lah hook dan sebagainya. Tapi kalau kita tak ada target, kita tak, tak ada, reason. Got no reason lah yeah, untuk buat kerja-kerja ni. Ah, uh, macam tu. Ramai orang tak buat pun Rasanya sebab Tak ada reason lah kot. Tak ada reason Dia, dia pain and pleasure Ya, ha, nah, Kadang-kadang Dia takut nak buat tu Lebih tinggi Berbanding dengan pleasure Untuk dapat Apa yep. yang dapat Lepas buat Saya, saya ambil contoh ha. Kalau tuan boleh pergi Syah ha, Dengan target Lain jadi ni Lain dia. Tak ada masa nak pegang sofa Betul-betul Ambil campak je ha. Dah nah, tak nak buat video tak ni. Ini saya target Untuk jadi babysitter Memang ha. saya jadi babysitter terbaik Ya ha. yeah. hmm. So because of the target We work for it lah. So it's very important kalau kita buat marketing yang tuan nak sebut tadi uh, direct response marketing dan tuan sebut ni uh, branding hmm. kan. Kalau kita ada target dalam marketing dalam business we need to have target. And direct response target the leads. Uh, kalau dalam branding kita nak tengok reach, reach. Berapa, berapa tengok berapa kan? Betul. Ha tengok reach no. berapa orang tengok view berapa. So betul. branding kita pergi. Kalau view kita sikit maka branding kita tak pergi. Betul. Kan? Ha. Tapi yang saya saya suka nak cakap lah kepada orang yang mendengar menonton ni kan. Saya memaksa diri lah untuk buat this kind of marketing. Saya sangat rasa segan bila berjumpa dengan saudara. Malah saya siap pesan dengan mak saya. Mak, tak tengok IG dengan tiktok orang. Sebab <laughs> so, saya rasa segan untuk untuk berhadapan dengan luar. Tengah-tengah jumpa kawan pun, oh ke influencer, influencer. Saya macam saya rasa segan tapi come back balik pada target kan. Why do hmm. we this? Ni kenapa lah Ya. Buatlah apa Asal yang dia bagi manfaat. Maaf. Ya, asal dia bagi manfaat, kita kena lawan lah apa kelemahan kita. Hmm. Sebab kelemahan saya memang macam Tuan Fadi saya tak nak kau boleh ke depan. Alfred lah. Ya? Oh, memang boleh. <laughs> La, ada belakang, belakang tabi, lelet tenang, bagilah dong ke depan kan. Tapi, ya, 2023 ni tahun yang macam tu balik untuk saya lah. Ya. Yeah. <laughs> saya bagi tahu eh, kita bukan saja akan Uh, bukan saja membantu orang lain tapi kita juga sedang membantu keturunan kita dan keturunan orang lain dengan apa yang kita buat. Betul, uh, Benar. Senang bantu. Betul. Anak uh, saya ya dia tengok bapak dia buat eh? Betul, betul. Eh, dia, dia buat lah. Because of dia tengok ayah dia. Yeah. Dia tengok follower ayah dia. <laughs> dia pun nak yeah. Anyway, dia dapat 20, 20 likes. Dia punya video dekat YouTube kan. Eh? Uh, shots. Papa berapa? Siapa tunjuk? 4.2 million Punya like dekat dia. Dia dia, dia. Okay aku, Ayah aku sini Maksudnya Aku boleh buat lah Sebab ayah aku buat Ah ha, gitulah. So kita sedang Bantu orang lain Pada sama kita sedang Bantu anak-anak kita Cucu-cucu cik -cucu keturunan InsyaAllah Jadi orang baik-baik lah semua InsyaAllah That's why the key sekarang ni Adalah manfaat okay. Uh, okay Kita berhenti rehat dulu Berhenti oh, dulu uh, Lebih lama pula kita Tanpa rehat ni Ya tanpa rehat Okay, so kembali selepas ini di Fatimbo Podcast. So yang pertama adalah kita akan pergi pada tiang rekrut. Yang kedua kita akan pergi pada tiang urus. Yang ketiga kita akan pergi pada tiang grow. Di sini korang akan dapat secara detailnya, and then kita boleh buat sekali. Kalau salah boleh tolong cek dan betulkan. Dalam topik urus ni, salah satu benda yang anda akan buat adalah blueprint. Dan blueprint ni bila anda buat dulu, anda boleh jadikan dia sebagai satu senjata perang untuk anda rekrut agent. Ilmu yang diberi dekat AES bagus. Tapi apabila masuk dalam kelas Team Revolution, dia lagi mendalam. Topik rekrut ni nanti anda akan bersama dengan setiap trainer jemput. Mereka akan pergi in detail. Macam mana nak buat copywriting, macam mana nak buat video Apa faktor penentu yang menyebabkan orang nak klik dan kontak anda Banyak gila input ilmu baru yang dah dapat Semua dah didokumentikan dah Templates and then video, slide, everything semuanya saya dah banyak pergi kursus saya dah banyak attend seminar sini yang buat saya macam wow especially kepada group building ke balikkan funnelivo podcast. Ah ha. baru boleh masuk. Ha. <laughs> Okey. So kita bincang hari ni topik marketing kan. Marketing. Saya seronok bila saya tanya soalan saya tak payah cakap banyak. Alhamdulillah. So soalan yang seterusnya. Ha, ini sini orang tanya, tanya, orang tanya personal branding. personal branding uh, penting uh, ke? Penting ke personal branding? Penting kan? personal branding. Sebab kita tengok zaman sekarang ni everybody is talking about personal branding kan. Hmm. Khairul Amin uh, Khairul Amin Hafiz Muhammad hmm. uh, Syami Sazli hmm. Abang Gan itu tiga tu kenapa saya sebut sebab oh. orang Kelate. Eh? Oh. <laughs> saya tengah cari orang lain. Set kita jangan pecah. <laughs> Mac Yun. Hmm. Anyway. Ada betul -betul. semua Kelantan dah kenapa? Ha, ah saja. <laughs> so <laughs> orang memandang personal branding is important nowadays komen Soalan dia adalah perlu ke personal branding? Ah. Iyalah, oh, yeah, okay, kan? Brand. Sebab itulah soalan ni sebenarnya kan? Takdak? Yang ramai orang tanya kan. Dan saya percaya soalan yang tanya perlu ke personal branding ni selalunya ditanya orang yang belum lagi buat personal branding. Okay. Kalau orang yang dah buat personal branding ni tak akan tanya soalan tu. Okay. Dan antara orang yang bertanya tu mungkin sekali dia bertanya sebab dia berada dalam persimpangan dilema. Sama ada dia nak keluar ke depan ataupun dia nak ke belakang. Dan untuk menjawab tentang benda tu, jawapan dia kalau anda berada dalam keadaan yang mana kita ni usahawan-usahawan yang tak ada modal sangat, okay, personal branding adalah satu kewajipan. Sebab people follow people, full people will never follow your product. Jadi peringkat awal kita kena letakkan diri kita ke depan untuk orang ikut kita. Cuma Kadang-kadang bila cerita benda ni ada yang kata saya tak nak buat personal branding sebab saya tak nak nanti bisnes saya ni terikat. Kalau boleh saya nak duduk belakang, biar orang tak kenal saya, saya ada duit. Kalau boleh begitu, saya juga nak begitu kan. Tapi ini of the day, kita kena faham itulah market. Sebab market perlukan orang yang ada dekat belakang tu. Cuma dia mestilah ada cara macam mana kita nak exit daripada tu. Jadi janganlah kita complicated sangat dalam nak buat marketing kan. Terutamanya kalau kita baru nak start. Ah, jual je lah muka tu kan pergi ke depan tapi kalau saya contoh kan saya tak team cakap saya tak boleh ke depan saya memang kamera saya takut pada tengok kamera macam mana macam mana nak buat person branding kalau saya tak saya ada saya memang dah 20 30 tahun memang tak boleh nak depan kamera semua orang lahir cakap. semua orang lahir tak reti tengok kamera hmm. so kenapa semua saya orang gagap lahir, semua orang lahir tak boleh cakap bukan gagap tak boleh cakap hmm fikir boleh boleh cakap so the key sekarang ni buat je lah si like apa matlamat yang awak nak buat kenapa hmm. awak nak buat you need to like be very clear kenapa kan hmm. uh, kalau that's why saya kata tadi uh, dalam like episod kita sebelum ni, saya kata kita nak orang yang clear, dia suka tengok orang lain gembira. Kalau orang suka tengok orang lain gembira, dia nak bagi manfaat. Dia buat sebab dia nak bagi manfaat. Tapi kalau dia buat sebab aku nak kaya, itu yang jadi dia give up. Sebab hmm. aku buat satu tak kaya, dua tak kaya, tiga tak kaya, apa hal nak buat? Hmm. Ha. So, pesanan kepada orang yang bagi alasan macam ni? <laughs> Tengok balik kenapa awak nak buat. Hmm. Contoh, sekarang ni, kalau awak betul-betul serius, you want to like, make sure your business grow, Awak ada jalan lain tak? Kalau ada jalan lain silakan. Kalau tak ada jalan lain ni jalan dia. Tapi akak abang dah tua, 50 60 tahun. Hmm. TikTok pun tak ada. Tanahlah buka segan nanti apa anak kata anak-anak cucu. Hmm. So saya 25 lah. Yalah. Anak saya pun tak ada YouTube. Tapi saya buatlah YouTube untuk dia. Hmm. So dia bukan isu umur, dia isu buat. <laughs> bukan isu saya umur 60. Mak saya umur dekat 70. Hmm. Ada TikTok? Tapi main YouTube. Oh main YouTube. Ingat TikTok eh? tu? Tengok, <laughs> <tong> tengok TikTok. Tapi tengok ceramah lah dekat TikTok. Betul, betul. Dua, tiga hari lepas tanya, macam mana nak save video ni? Dia save. Dia bukan isu umur, dia bukan isu pandai, bukan isu gagap. Bukan isu tak kerti tengok kamera. Dia isunya kenapa kita kena buat. So, kalau kita buat bisnes, kita ada matlamat nak besarkan bisnes, kita nak bagi kehidupan yang baik untuk kita punya team, staff kita. If you have jalan lain yang you can afford to do, then do it. But then if you are looking for something yang affordable, um, boleh di di apa meyakinkan orang, the key is personal branding. Saya ambil contoh macam ni lah. Jangan, don't talk about orang lain. Saya ambil contoh satu brand dalam dunia namanya Islam. Islam is a brand. Betul? Nama tu Islam is a brand. Jadi untuk Islam itu tersebar maka dia mesti ada elemen personal branding Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tahu personal branding Nabi sampai level tidur pun kita tahu Nabi tidur macam mana. Hmm. Betul tak? Betul. Nabi tidur macam mana tidur Nabi? Mengiring. Mengiring. Belah mana? Belah kanan. Kita, tidur pun kita tahu. Hmm. Berjalan. Tahu tak? Macam mana Nabi jalan? Bagai meneruni bukit ke Macam mana cara Nabi bersih gigi? Tuan Nabi lah jawab. Ha. <laughs> Saya dah jawab dua kali. Macam <laughs> mana Nabi bersih gigi? <laughs> Kayu sugi. Ha. So kita tahu every element kehidupan Nabi apa lagi? Minta maaf. Macam mana Nabi nak mendatangi isteri, tahu tak? Dia ada adab-adab dia. Kita diajar. Saya waktu saya duduk dengan cikgu saya, saya sampai level macam ni tahu. Ada sekali tu saya masuk, duduk dalam halakoh. Okey, sekarang ni kita akan berbicara soal adab tidur. Saya berkata, nak kena belajar ke adab tidur? Ya, kena belajar. Nak mendatangi isteri. Kita tahu tak macam ni? Nabi ajar kita. Hmm. Level sekecil-kecil benda pun kita tahu. Itu pun branding lah. Betul tak? Betul. Nah, jadi... Kembali balik kepada kenapa kita nak buat personal branding tu. Kalau kita kembali kepada kita nak bagi manfaat, then it's okay. Tapi kalau kita nak cari benda lain, ah itu, itu kita tak buat. Betul, betul. Ramai ha. orang dia lah nak buat sebab dia ada banyak subconsciously ni dia memberi alasan-alasan yeah. untuk dia tak nak buat benda tu. Ya, yep, betul. Dan semuanya tu alasan sahajalah. Alas, alasan, alasan. Alasan saja. Just buat je. Personal branding. Hmm. Okay? So, settle. Personal branding. Settle eh, lah. Eh, kalau ada duit, silakan. Kalau, kalau ada duit, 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 boleh. Hmm. Okay, kalau kaedah kalau duit macam mana, David? Kalau ada duit. Kalau ada duit, memang fun besar, buatlah macam Shopee. Haa, merata-rata pergi. Shopee pi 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 ha, kan okay, lah. lagu tu ha, kan <laughs> apa apalah tak kisahlah <laughs> tapi berterata tapi orang tak kenal pun siapa dia punya founder Betul? maksudnya dia bayar orang yang ada personal branding naikkan brand dia yeah, yeah. Ha, yeah tapi itu like, tu dipanggil brand, brand, persona, persona. Yeah. Ha. Siapa sama macam ni lah yang apa student yang tu IP coaching tu consultant tu Pak yeah. Mark Western ha. kita tak tahu pun siapa yeah. dia punya owner tapi dia keluarkanlah siapa nama perempuan tu Una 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 ha. macam tu lah tapi Kik, saya pernah tanya seorang sahabat saya. Hmm. saya <coughs> tanya, kenapa awak naikkan diri awak sendiri? Kenapa tak bayar orang lain? Kan? Ini orang yang berduit? Tanya ha, orang dia, ada duit Lah. Ha. dia ada duit lah. Kenapa tak bayar je orang lain? Hmm. Kan? Ha, sebab brand-brand besar lain, semua akan ada brand ambassador, hmm. bayar Siti Nurhaliza, kan? Bayar siapa-siapalah. In fact, kalau nak paling kecil-kecil pun Bayar tiktokers untuk bawa that brand kan hmm. Dia kata, dia tanya saya balik Tuan Fadi, bayar berapa? Ha, mungkin dalam RM100,000-RM200,000 Okay, kalau dia dapat RM100,000-RM200,000 Dia buat apa? Memang eh, saya tahu Dia mesti akan pergi medicure, pedicure Dia akan beli kereta baru untuk dia Betul. Dia akan set rambut untuk dia Betul. Dia akan set kulit untuk dia Dia akan pergi melancong tempat best Kenapa awak bayar orang lain untuk buat semua benda tu? Baiklah, awak ambil RM100,000-RM200,000 tu Awak bayar pada dia awak sendiri Awaklah pergi buat medikur, pedikur. Awaklah pergi set up rambut. Awaklah pergi ha spa untuk setting awak punya muka. Kan? Hmm. Kan betulkan mana yang tak betul. Awaklah pergi travel, awaklah pergi beli kereta. So, come back kepada your choice. Pilihan, pilihan awak. Hmm. Kan? Ah. So, kalau ada banyak duit, awak rasa saya awak tahu, bayar orang lain. Kalau awak rasa baik, bayar, bayar, bayar kat aku. Ah, bayar di sini. <laughs> Your choice. Pilihan. Mm. InsyaAllah. Okay, soalan seterusnya. Soalan. Soalan terakhir ke? Apa soalan seterusnya? Ha. Apa soalan seterusnya? Tadi? Kau um, ni nak fokus. Nak fokus mana? Marketing platform apa? Ah. Tiga ada berapa berbeza lah mungkin. Okay, mungkin. Tiga berapa berbeza. Platform, go. Cepat. TikTok. Tenebit. TikTok. <laughs> <laughs> saya pun betul. Betul? <laughs> Jawapan saya TikTok lah. Tak ada tempat lain lah. TikTok. Kenapa TikTok? Why TikTok dulu eh? Why TikTok? Dia ada banyak platform lagi, podcast dan sebagainya. Why TikTok? Sebab kita tengok, dia macam ni. Kita nak tahu apa yang berlaku di dunia, kita tengok apa yang berlaku di dunia other part of the world. Hmm. The other part of the world dekat China, sekarang ni Facebook ke IG China dia tak ada Facebook lah dia betul. ada version dia sendiri betul uh, IG dia sendiri version dia uh, semua tu sudah ditapau oleh TikTok hmm. maksudnya dekat TikTok ni awak nak jadi shop TikTok kan nak jadi shopping punya style so awak membeli dekat TikTok in fact dekat TikTok diberitahu pada saya nak jual ikan ke nak jual daging ke dah boleh start jual dekat TikTok de dekat China sekarang hmm. tak boleh lagi dekat Malaysia betul Pakai China tu gantung daging, potong daging, pak bayar. Okey, ini untuk Ali. Pak bayar ni untuk Abu. Hmm. Dia terus jual macam tu. Jual ikan ni sekarang tak boleh. So, masanya akan tiba. Jadi Shopee akan tutup kedai, Lazada akan tutup kedai sebab orang beli dekat TikTok. Uh, social media, Facebook dan sebagainya, orang akan move to TikTok sebab orang nak happy-happy kan, move dekat TikTok. So, orang akan slow down dekat Shopee. So, social media, dan juga portal-portal pembelian semua ini sudah digabungkan semua ada kat TikTok kenapa kena pergi tempat lain betul SEO pun ada kat TikTok SEO kita cari TikTok. kedai makan pun ada kat TikTok correct saya nak tahu apa yang tempat menarik dekat tempat kampung saya saya tengok dekat TikTok hmm betul ha tempat viral makan ke tempat pelancongan ke saya tengok dekat TikTok betul ha kejadian-kejadian yang berlaku hari tu ada satu kejadian accident kat rumah saya putus tangan Allah, masa hari raya. Lah. Ada tengok tak? Ada. Dia light. Bas, kejadian tu berlaku 500 meter je daripada rumah saya. Masya Allah. Sebab apa saya tahu? Sebab masa tu memang jam depan rumah saya. Memang jam masa Maksudnya... so, tu lain. tuan yang masuk nanti tak? Tak, saya tak pergi tengok. <laughs> sebab apa? Masa tu ada uh, bomba pergi. Jadi ha? saya kata, ini mesti accident yang melibatkan kena potong-potong kereta kan ni sebab, sebab hmm. bomba kan. Saya tak pergi tengok. Saya tak nak menambah tu... jam lah. Oh. Buat apa nak pergi tengok. Saya so, tengok through TikTok. Tengok through TikTok. Ada orang buat live? Bukan bukan dia buat, bukan buat live. Dia eh? buat video dia upload dekat TikTok. Ha. Oh. Bas tu, orang tu mengantuk pun kali. Ha. Dia pergi, ada traffic light tu depan rumah saya. Memang depan rumah saya ha. traffic light tu. Ada lori tengah berhenti. Dekat traffic light nak pergi ke kanan. Bas tu kat belakang dia mengata orang kata mengantuk lah. Jadi dia, dia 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 tak sempat dia pergi mengelak ke kiri kan kiri driver belah kanan kan ha. dia pergi langgar belakang lori tu terputus tangan dia tangan siapa terputus ni tangan driver bas bas tu dah terkoyak oh, lah dia punya depan Allah. tu Allah wish seram jadi tangan dia tu ada bawa kereta tuan tak boleh cerita lebih nanti komuniti komuniti dengan lain dengan TikTok tuan ai tak ini dekat YouTube <laughs> saya tak masuk dekat TikTok ni <laughs> tapi saya tengok benda tu dekat TikTok sebab saya tahu kalau saya pergi menambahkan kekalutan buat apa kan. Ya, uh. yeah, that's the... Dia dengar pun tak nak bayar ni nah, Lain topik kita sekarang ni Saya <laughs> <laughs> nak ceritanya orang cari semua benda kat TikTok Semua lah. cari benda a, kat TikTok, TikTok. So kalau belum lagi melompat ke TikTok Install lah sekarang ha, uh, Install lah Install lah sekarang Okay alright So settle So nak fokus platform mana It's TikTok TikTok, TikTok okay. insyaAllah Alright Alright, so saya rasa itu saja soalan kita habislah. Soalan, ada, ada, soalan. ada ada lagi? Ada banyak soalan tapi kalau yang banyak soalan ni jemput datang je lah ke Mezi Founder. Yeah. Dan cerita lah. Betul, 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 ha, betul. Kan? So tak payah nak kalut sangat. Ha, uh, bagi anda kadang-kadang je -kadang, lah. Ramai business owner kat luar ni busy buat sale marketing. Tapi sampai tak ada masa nak belajar untuk diri sendiri grow kan. Betul. So ambil ruang masa kadang-kadang kalau dalam solat dipanggil sebagai tomat ninah lah berhenti sebentar. So memang kita kita ni kadang-kadang terperangkap dalam operasi syarikat. Betul. Tapi sometimes kita kena keluar sekejap, ambil benda baru, bersilaturahim, belajar benda baru dan terjunlah balik buat balik benda Sampai tu. bila kita kena belajar marketing? Sampai mati. Sampai mati. Hmm, memang macam. Hmm. Tuan hmm. sampai bila kita kena belajar marketing? Bukan. Sampai lah. senyap, selagi nyawa, lagi nyawa dikandung badan. Sampai jalan. ujung. Oh, bukan. Lah. Lah. Tak payah nyanyi. Ya? Kenapa sampai bila tuan? Ada ada ni ke? Ada saya ingat sampai bila-bila kena buat marketing ni ke belajar? Hmm, sampai kita ada tim yang bagus untuk marketing. Oh itu of course lah. Ah. Tapi tuan saya ah oh, sama balik. Betul Maksudnya macam ni. Maksudnya kita belajar marketing. Betul. Tapi manusia ni ada cap dia. Betul. Dia ada cap in term of creativity dan sebagainya. Sampai bila? Sampai kita ada tim yang jauh lebih bijak, lebih hebat, lebih powerful berbanding kita. Kita kena berani ambil orang macam tu. Ya, eh, kita kena ambil eh? Betul, orang betul. usaha orang keluar takut. Nanti dia ha. lah di itulah di nilah. Yep, yep. Sebab bisnes bukan untuk semua orang. Bisnes untuk ada orang tertentu, ada orang dia tak nak buat bisnes, dia nak bekerja. Betul. So orang bagus ni memang kita kena bawa masuk. Bawa masuk orang tu. Hmm. And then pada ketika itu uh, kita akan dapati mulut kita ini untuk how sudah tidak bermakna sebab mereka punya how hmm. lebih power daripada kita so that point of view kita kena why kita betul yang lepaskan ah ha, kita lepaskan dulu ha. hmm. kita just tunjuk pastikan mereka align nak pergi ke mana ah ha. hmm. tapi peringkat awal ni kita lah kena buat segala benda kan tapi jangan too soon jangan jangan too soon lah. jangan too soon. Ha. Okay. go go nak tapi kan tapi saya ada nak tambah sikit lah saya ada hujah kenapa saya cakap sampai bila-bila Sebab saya suka topik marketing Saya belajar pun sebab saya suka yeah. Itu ya, ya, ya. lain It, ha. Betul, betul. Kalau kita kita suka benda tu dan okey ni saya saya nak meneruskan apa yang tuan pudin cakap tadi. Yang tuan pudin cakap tadi kan uh, apa usahawan kena datang belajar get new knowledge on how to do marketing. Nah, tapi at one point kita kena tahu nak masukkan orang yang lebih baik. Better daripada kita lah. Yalah. Yang itu yang kita akan jawab dalam Amazing Founder nanti. Yes. Ha, bukan sekadar sales dan marketing. Tapi macam mana nak urus. Nak bawa yeah, betul. masuk orang ke betul. dalam syarikat kita. Betul, Memang betul. sampai bila kita boleh buat apa yang kita buat sekarang pun. Betul. Saya kan, macam tu. Tingkat. Platform berubah kan. Ada orang kata. Acik dah tua. Tak sempat. Hmm. Tak apa. Kalau Acik ada orang yang bagus. Ya yeah, dia buat. Dia orang yang manage kan. Acik just buat content je. Betul. Acik just cakap je. Ya? pacak betul. kamera. Acik cakap ikut apa yang awak suruh. Ada ada student kita, saya, saya kata silakan Johor. Lepas dia balik daripada kelas, dia buat sampai tahap kampung dia paling famous kat kampung. Dia paling famous. Bila anak dia datang pula, oh, terima kasihlah lah tuan. Mak saya famous kat kampung sekarang. Sebab <laughs> <laughs> buat live, sebab buat konten kan. Ha, betul -betul. Ha. Apa nama dia? Tak ingat, tak ingat lah oh, nama-nama dia. Tapi last amazing founder dia datang. Tapi kalau orang datang. politik kena selalu marketingkan diri oh, diri lah sampai bila. Lah cerita politik tu. Nak, nak topik politik ke? Oh, yeah. oh, tak <laughs> ya. kalau anda nak topik politik dibincangkan oleh kami, <laughs> tulis kat ruang komen <laughs> lah. Tulis kat ruang komen. Kukul lah kalau nak topik politik. Kan? <laughs> okay, tu <laughs> je. Dekat, dekat PRN lah, dekat PRN. Ah, dekat Ah, ha, nantilah kita sembang lagi. So okay. insyaAllah kita right. akan ada amazing founder tak lama lagi tuan-tuan. Tarikhnya mungkin anda boleh tengok dekat bahagian description. Make sure datang. Datang sebagai orang yang berminda keusahawanan. Jangan datang sebagai orang yang berminda pekerja lah insyaAllah. Ya betul. Kami nak orang yang nak grow. Orang yang nak grow. Orang yang nak memang nak bawa masuk orang yang nak berkongsi rezeki lagi. Buka fikir ke arah keakuan semata-mata. So Amazing Founder akan menjawab banyak persoalan anda tentang bawa syarikat to the next level insyaAllah. Betul insyaAllah. Okay. So, So thank you so much guys uh, Sebab bersama dengan uh, Kami uh, Di Funnible Podcast Edisi khas Amazing Founder Saya Fadi Ghazali Saya Syarifudin Saidan Saya Syafiq Sepenah Kita jumpa lagi dalam Podcast Funnible Podcast next, InsyaAllah